Turunkan dulu. Ya, turunkan, Jom. Eh, jangan liatain. Aduh,
I'll see you guys. Tarik berani, Oksa, dek badan berani. Terus. Badan Oksa, berbadan. Ya, ambil tuh Rifki tuh. Stop ye, stop ye. Cover untuk tutup. Ayo Joy, hilang bola terus Joy. Awas, awas, awas. Awas, kasih kaki, bola pula aja kasih. Malah ngubur. Awas, kentuh, kelihatan. Kapal kelihatan, ya.
terus. Ya, geser, geser. Ya, sudah. Ya. Pasatma. Mana Melvin? Juga. Mana Hasan Tadu? Budi Sim. Bro. Manik. Turunkan, kuasai, kuasai. Ya. Sudah kelihatan biru. Ya. Kosik, kosik. Ya, ya, itu. Dapat. Ya. Dapat. Dorang dulu. Dorang dulu. Good. Kosik. Crossing. Malah ngambil. Perang terakhir. Dia terakhir. Dia terakhir. Terus. Terus aja. Ya. Dia toksa. Kasih-kasih lu. Dia toksa. Dia toksa. Terus. Kasih-kasih. Terus. Terus. Ayo. Ya. Ya. Minta lagi. Terus. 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 Ya. Terus B, terus B, terus B. Turunkan, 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 ya, turunkan, turunkan, ya. Tidak usah, tenang, tenang. Thank you.